Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sedang pendengar Radio IKIM yang saya kasih sekalian, anda bersama saya Ustaz Long bin Kecil dalam program Motivasi Pagi terbitan Puan Hajah Maslina Ismail. Tuan-tuan dan puan-puan, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita masih lagi diberi kesempatan waktu untuk kita dapat bersama-sama meneruskan kehidupan kita ini. Dan mudah-mudahan Allah mempertemukan kita dengan Ramadan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menetapkan bahawa kita ada dua kehidupan, kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Keberadaan kita di dunia adalah untuk membina akhirat kita. Sewaktu Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan syurga dan neraka, Allah telah mengarahkan kepada Jibril untuk pergi dan melihat syurga dan neraka itu. Bila kembali kepada Allah, maka Allah tanya, bagaimana pandangan wahai Jibril? Kata Jibril, oh Allah, kalau begitulah keadaan syurga, aku khawatir amat sedikit manusia yang boleh masuk ke dalamnya. Dan jika demikianlah keadaan neraka, aku khawatir akan ramai manusia yang akan masuk ke dalamnya. Kenapa demikian? Kerana di keliling syurga itu Allah letakkan perkara-perkara yang nafsu manusia tidak suka. Manakala di keliling neraka, Allah letakkan perkara-perkara yang nafsu manusia suka. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, bila kita bertemu dengan Ramadan, perlu kita siapkan hati, minda dan jiwa kita. Walaupun syaitan sudah dirantai, walaupun syaitan sudah dipenjarakan, tetapi kita ada satu lagi musuh yang boleh menjadi asbab untuk kita gagal dalam perjuangan membina takwa dalam kehidupan kita, iaitu nafsu. Nafsu tidak boleh dibuang. Dalam kitab Imam Ghazali menekankan, kalaulah kita telah buang nafsu, kita telah usaha untuk buang nafsu, kata Imam Ghazali, wajib kita mencarinya semula, wajib kita mendapatkannya semula. Maknanya nafsu tidak boleh dibuang, tetapi nafsu perlu ditarbiyah, nafsu perlu dididik. Sebab itulah tuan-tuan, Allah datangkan bulan Ramadan, bulan di mana untuk didik nafsu kita, bulan di mana untuk mentarbiyah nafsu kita. Saya masih teringat salah seorang guru saya, almarhum Tuan Guru Haji Adam Simpang Bekuh, Melaka. Pernah satu masa sebelum masuk bulan Ramadan, dalam salah satu kuliah beliau mengatakan, manusia ni, bila Allah jadikan manusia ni, Allah jadikan dahulu 3 perkara. Allah jadikan akal, Allah jadikan roh, Allah jadikan nafsu. Kemudian Allah tanya akal, Allah tanya roh, man ana wa man anta. Akal dan roh berkata, antara ana, engkau Tuhan, aku hamba. Tapi bila Allah tanya pada nafsu, man ana wa man anta, apa nafsu jawab? Anta, ana, engkau, aku. Ini nafsu, tuan-tuan dan puan-puan. Maka Allah SWT arahkan malaikat untuk letakkan nafsu ini di dasar lautan 1000 tahun. Dia keluarkan, yang ditanya, man ana wa man anta,
nafsu masih kata anta, ana. Kemudian nafsu ini diletakkan dalam api neraka selama 1000 tahun dan dikeluarkan semula. Man ana man anta, kata Allah. Maka kata nafsu, anta, ana, engkau, aku. Kemudian nafsu dipuasakan, tak diberi makan, tak diberi minum selama 1000 tahun. Kemudian ditanya, man ana wa man anta, kata nafsu, anta Rabb, ana ab. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sidang pendengar yang saya kasih sekalian, daripada kisah ini dapat kita kaitkan bahawa Allah datangkan Ramadan adalah sebagai alat untuk mengembalikan nafsu kepada fitrahnya. Sebab itulah di hujung Ramadan kita menyambut Hari Raya Aidilfitri, kerana berjayanya kita mengembalikan nafsu kepada fitrah. Justru itu, tuan-tuan dan puan-puan, mari kita manfaatkan bulan Ramadan ini untuk kita sungguh-sungguh mendidik dan mentarbiah nafsu kita. Sebab di luar Ramadan, apa yang berlaku? Nafsu yang menguasai kita, nafsu yang menunggang kita. Berlaku pertemuan antara iman dan nafsu. Yang mana kuat? Biasanya yang dominan adalah nafsu. Sebagai contohlah tuan-tuan dan puan-puan, di pagi-pagi subuh, kata nafsu dan iman ini berdialog. Contoh saja tuan-tuan ya, kata iman, jom Su, kita pergi masjid. Apa pula kata nafsu? Man, tak payah pergi masjid, sebenarnya kat rumah pun sah. Kata pula iman, Su, sebenarnya masjid tu bagus, Nabi sakit pun berpapah ke masjid. Apa kata nafsu? Man, itu nafsu, itu Nabi man. Nabi itu kekasih Allah. Memanglah kita ni biasa, bukan Nabi. Tuan-tuan, yang mana kuat? Tentulah nafsu. Ini berlaku di luar Ramadan. Nafsu mendominasi kita. Sebab itu di dalam Ramadan, puasa menjadikan nafsu siap untuk ditarbiah. Maka kita kena tunggang nafsu, kita kena dominan untuk mentadbir nafsu kita. Sebab itu tuan-tuan dan puan, dengan datangnya Ramadan, nafsu siap untuk dididik dan ditarbiah. Maka marilah sama-sama kita berusaha dengan sungguh-sungguh, secara conscious, secara sedar, untuk mendidik, mentarbiah nafsu kita. Kata ulama, tuan-tuan dan puan, nafsu ni sebenarnya, syurga 2 langkah. Nah, 2 langkah je kata ulama kita. Pertama, kita kena pijak nafsu. Kedua, syurga. Langkah pertama, kena pijak nafsu. Maknanya kena latih, didik, bentuk, manage nafsu. Dan langkah yang kedua, insya-Allah, syurga. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan, bulan Ramadan yang bakal kita temui ini, mudah-mudahan menjadi asbab untuk kita bersungguh-sungguh mampu membina, mengawal, mentarbiah nafsu kita, agar kita akhirnya mampu untuk bersungguh-sungguh mendapatkan fitrah yang asal kita, iaitu nafsu yang mampu untuk taat dan tunduk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nafsu yang akhirnya mengaku, anta Rabb, ana ab, engkau Tuhan, aku hamba. Mudah-mudahan tuan-tuan, Allah beri kita kekuatan untuk sama-sama mampu mendidik dan mentarbiyah nafsu kita dengan kedatangan bulan Ramadan yang penuh barakah itu, insya-Allah. Tuan-tuan, mohon maaf kalau ada salah silap, terkasar bahasa. Mudah-mudahan kita jumpa lagi, insya-Allah. Kalau tak sempat jumpa di dunia, kita jumpa di syurga. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.